Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan. Lalu saya duk buat video kat pasal-pasal hari tuan lah. Jadi saya buat video ni secara spontan lah. Hari ni ada customer mai rumah tuan, murut. Jadi saya boleh lah tunjuk kat tuan lebih jelas lagi. Orang sakit lutut kalau nak lipat tak boleh. Sebab apa dan punca pasal apa tuan. Ni macam abang ni dah 3 tahun dah tuan. Dia nak lipat kaki. Mula-mula dulu abang sakit noh. Lama-lama jadi keras nak lipat tak boleh terus noh. Ni tuan. Kalau mula-mula waktu sakit dia bengkok tuan. Tapi bila lama-lama ni dia jadi pejal macam lemak ni. Nampak tak bawah pelipat ni? Jadi tuan, kalau dah lama dah kan, tuan urut kuat-kuat pun dia bertambah bengkok. Jadi tuan urut dia tak payah kuat lah. Kita pecahkan angin ni. Kita urut je pelan-pelan. Kalau tuan tak pandai urut kan, tuan cuba ikhtiar tengok dengan akak kayu, bunga kayu yang saya masuk buat minyak. Dia tak panas. Tapi alhamdulillah orang duk pakai cuba. Banyak lah yang serasi. Ada yang tangan tak boleh bengkok. Ada yang kaki 5 tahun tak boleh bengkok macam makcik hari tu. Tapi setelah dia cuba, dia kata aurat dia makin lembut. Lepas tu dia pun pelan-pelan dah boleh bengkok kaki. Tak sabar nak cerita kat saya. Dia kata tak sabar lah nak semayang macam biasa balik. Mudah-mudahan tuan, perubatan tradisional arwah ayah saya ni manfaat bagi tuan puan semua. Terima kasih. InsyaAllah. Abang ni kan, ingat eh? Rasa tak? Dia